it's pretty clear. I ain't no size two, but I can shake it like I'm supposed to. I think Avira pilih mentor Atai sebab dulu Avira dah bekerja belakang tabir dengan tim Hazama kan. So macam it just felt like the natural step tu je. Aku nak challengekan diri sendiri, nak try something different and just take myself out of the box kan. Nak try benda-benda yang lain. And dalam kerjaya saya tak biasa sangat nyanyi lagu Malaysia, lagu-lagu lokal. So I wanted to do that kan. Daripada dulu dah memang terkagum dengan Kak Misha punya vocals and I've always been an admirer. So aku macam, it felt natural. Bila aku tengok empat-empat nama macam Batam ke Kak Misha? Batam ke tak Kak Misha? Tah, bila aku tidur bangun, Kak Misha je lah. So that was it, Kak Misha. Betul, Pak. Tetapi yang Abang Edri tak tahu, memang Hong Kong ni komitmen pertama. Sebab ni kontrak daripada tahun lepas, tu pasal I can pergi. I cubalah, Vira cuba macam mana nak get out of it, tapi tak boleh sebab ada show-show yang dah confirm, dah poster dah, semua dah confirm. So aku macam tak tahulah apa nak buat. So no choice, kena pergi. Semua production semua tahu, then diorang semua tahu yang memang ni kontrak yang I tak boleh buat apa-apa dengan. So walaupun Abang Edri cakap macam tak ada komitmen, padahal bukan tu, itu memang komitmen. Tapi macam tu lah kan, kadang-kadang macam tu lah. Entah, daripada dulu memang lagu ni, I've been a fan of this song for a very long time. So I memang suka sangat dengan lagu ni. Then tiba-tiba bila time nak choose lagu kan, Avira dengan Kak Mish, dengan Awek, kita ingat macam mana. And then tiba-tiba lagu ni terkeluar. And aku pula ada inspirasi dengan arrangement yang lain. Semuanya macam itulah, macam domino, dia teratur. Tak, semuanya terjadi. So macam itulah kan, rezeki jangan tolak kan. Mana boleh kita orang semua setaraf. Kita orang semua datang daripada top 20. I'm so happy for her. I'm so happy for her. Ini memang time untuk dia. So kalau itulah rezeki dia. Tak, kita kan baru berkenal in February bila kita buat the first meet up. Tu je. Itu baru je berkenalan. Tapi Kak Alina memang, she's such a nice person. Dia mentor Otai dia memang bawa kepada dunia mainstream. Selama ni orang kenal dia bawa-bawa urban side macam tu, ha betul. Avira harap yang dengan mentor Otai ni, maybe market yang terbaru dengan orang-orang yang tidak mengenali saya mungkin akan sekarang berkenali dengan saya. Mana tahu kalau ada rezeki dalam show-show ke apa-apa ke, mana tahu, kita akan tengok as it happens. Rezeki yang ditolak, itulah cerita ni. Anymore, stay in my arms if you dare, or must I imagine you there?